Saya Maizura binti Mustafa dari Pusat Pengajian OUM Temerloh, nombor matrikulasi 69082906500001, semester Mei 2023. Tajuk kursus HDPS 2103, Keluarga dan Komuniti dalam Pendidikan Awal Kanak-kanak. Topik yang ingin saya bentangkan pada hari ini ialah tentang kepentingan penglibatan keluarga dan komuniti dalam pendidikan awal kanak-kanak. Tujuan bentangan ini adalah untuk menyatakan bahawa kepentingan penglibatan keluarga dan komuniti merupakan aspek penting dalam pendidikan awal kanak-kanak. Saya juga akan membentangkan tiga strategi khusus yang boleh digunakan untuk pendidik untuk melibatkan keluarga dan komuniti dalam pendidikan awal kanak-kanak. Objektif bagi tugasan ini ialah ibu bapa lebih memahami tentang sistem pendidikan awal kanak-kanak, meningkatkan pemahaman keluarga dan komuniti terhadap pendidikan awal kanak-kanak, menjadikan penglibatan keluarga dan komuniti dalam pendidikan awal kanak-kanak sebagai sesuatu perkara yang penting untuk perkembangan kanak-kanak. Penglibatan ibu bapa. Penglibatan ibu bapa merupakan aspek penting dalam pendidikan kanak-kanak. Ibu bapa adalah orang yang pertama mendidik anak-anak sebelum masuk tadika. Ibu bapa merupakan insan yang lebih mengenali anak-anak mereka dan ibu bapa mempunyai kuasa untuk terlibat secara aktif di dalam memberi pengalaman dan pengetahuan. Penglibatan ibu bapa dalam pendidikan awal kanak-kanak secara tidak langsung memberikan kesan positif terhadap perkembangan kanak-kanak. Contohnya, sikap bersungguh dalam aktiviti pembelajaran di samping menunjukkan tingkah laku yang lebih baik dan seimbang. Penglibatan ibu bapa juga akan meningkatkan keyakinan dalam diri kanak-kanak, terutamanya keyakinan diri dari segi komunikasi, bergaul dengan rakan dan interaksi dengan guru. Kanak-kanak tadika, terutamanya yang berumur 5 dan 6 tahun yang baru memasuki alam persekolahan, kebanyakannya sukar untuk menyesuaikan diri dengan suasana baru sama ada bersama rakan maupun guru. Aktiviti yang melibatkan penyertaan ibu bapa sebenarnya akan memberikan keyakinan kepada kanak-kanak untuk tidak merasa takut dan dapat menyesuaikan diri dengan keadaan atau suasana baru. Perlunya penglibatan ibu bapa dalam pembelajaran kanak-kanak kerana penyertaan ibu bapa dalam dunia sebenar pembelajaran kanak-kanak sama ada di rumah maupun di tadika sedikit sebanyak membantu ibu bapa dalam penyediaan bahan pembelajaran untuk anak-anak. Penglibatan secara langsung ini akan memberi kesedaran kepada ibu bapa bahawa pendidikan awal kanak-kanak adalah sesuatu yang menyeronokkan. Penglibatan ibu bapa dan komuniti dalam pendidikan awal kanak-kanak memberi banyak kesan positif kepada perkembangan kanak-kanak. Kanak-kanak bukan sahaja memperoleh pembelajaran dari guru tetapi boleh diteruskan di rumah. Guru pula dapat mengembangkan peranan profesional mereka sebagai pemudah cara pembelajaran kepada ibu bapa dan komuniti. Penglibatan ibu bapa dalam aktiviti-aktiviti prasekolah. Hari orientasi. Menghadiri program orientasi sebelum sesi persekolah bermula, amalan ini dapat memupuk hubungan baik antara ibu bapa, kanak-kanak dan guru. Apabila ibu bapa dijemput ke program orientasi, kanak-kanak akan merasa dihargai dan ibu bapa pula dapat meluangkan masa bersama anak-anak. Majlis graduasi atau convocation di prasekolah. Majlis ini boleh meningkatkan harga diri kanak-kanak dan merangsang minat mereka. Kehadiran ibu bapa boleh meningkatkan pembangunan emosi dan prestasi kanak-kanak.
Kehadiran mereka juga akan mewujudkan suasana yang ceria. Kanak-kanak yang terlibat akan merasa bangga dan gembira apabila ibu bapa dapat melihat persembahan mereka. Penglibatan komuniti. Selain ibu bapa, penglibatan komuniti setempat tidak kurang pentingnya dalam penglibatan di peringkat awal kanak-kanak. Dengan penglibatan mereka, secara tidak langsung, mereka juga memberikan sokongan kepada anak-anak mereka yang mengambil bahagian dalam aktiviti yang dijalankan. Semasa terlibat dengan aktiviti, komuniti juga secara tidak langsung menjadi pembantu guru. Tiga strategi khusus yang boleh digunakan oleh pendidik untuk melibatkan keluarga dan komuniti dalam pendidikan kanak-kanak kecil. Terdapat pelbagai strategi yang boleh digunakan bersama ibu bapa dan komuniti setempat bagi mengukuhkan hubungan di antara ibu bapa dan guru. Contohnya seperti sambutan hari raya, gotong royong, hari keluarga, sukan nikah dan sebagainya. Contohnya sambutan hari raya. Bagi memeriahkan majlis, guru boleh membimbing kanak-kanak. Contohnya seperti sambutan hari raya, gotong royong, hari keluarga, sukan nikah dan sebagainya. Contohnya sambutan hari raya. Bagi memeriahkan majlis, guru boleh membimbing kanak-kanak untuk membuat persembahan menyanyikan lagu hari raya. Selain dari itu, program gotong royong juga adalah salah satu program bersama yang dapat dilakukan untuk mengukuhkan hubungan di antara ibu bapa dengan guru. Melalui aktiviti ini, sikap bekerjasama bantu-membantu dapat ditingkatkan di samping boleh bertukar-tukar idea serta berinteraksi di antara mereka. Melalui aktiviti ini, dapat dilihat sikap bekerjasama di antara guru dan ibu bapa dapat ditingkatkan. Ini dapat dilihat ketika ibu bapa dan guru bekerjasama membersihkan kawasan tabika. Hari keluarga juga merupakan salah satu strategi yang boleh digunakan bagi menggalakkan penglibatan ibu bapa dalam pendidikan awal kanak-kanak. Pelbagai aktiviti dapat dijalankan ketika mengadakan hari keluarga seperti sukan nikah kanak-kanak, sukan nikah ibu bapa, barbecue dan sebagainya. Bagi melancarkan perjalanan program, pihak tabika boleh melantik atau menyerahkan tugas-tugas seperti pembelian hadiah, penyediaan tempat, penyediaan peralatan sukan untuk diuruskan oleh ibu bapa. Dengan cara ini, semua ibu bapa akan terlibat secara tidak langsung dalam memastikan program yang dirancang dapat berjalan dengan lancar. Apabila ibu bapa terlibat, ibu bapa akan dapat memahami betapa mencabarnya peranan pendidik dalam memberi yang terbaik untuk anak-anak. Kesimpulan, penglibatan ibu bapa dan komuniti penting dalam pendidikan awal kanak-kanak kerana ia memberi impak kepada pembesaran dan secara tidak langsung kepada masa depan mereka yang merupakan aset penting negara serta dapat membantu perkembangan menyeluruh bagi meningkatkan keyakinan dalam diri mereka. Oleh itu, rangsangan yang sesuai akan meningkatkan kebolehan, melahirkan idea dan meningkatkan keyakinan dalam melakukan penerokaan alam sekitar. Sekian pembentangan dari saya.